Betul ke pada NU sale korang boleh dapat harga kau murah bagi wearable, mobile, Realme, kamera dan juga electric mat daripada Shopee sendiri. Kita akan tengok wearable bonanza. Apa yang menarik di dalam ni ialah produk seperti Amazfit, Coros, Suunto, Fitbit, Norden dan juga PHL 70 Mine. So di sini korang boleh dapatkan free shipping RM40 minimum spend, dan top pick tu semestinya lah Amazfit T-Rex korang boleh dapat dalam RM368 series, murah gila. And then korang ada pilihan juga kepada GTS, Amazfit, Coros, and then kepada Suunto. Yang ini semua sudah dikategoriskan mengikut jenama masing-masing, termasuklah produk yang baru saja keluar iaitu Norden yang memang cool gila dia punya watch, serta PHL produk. So bagi mobile pula, sini korang boleh dapat sehingga 30% diskaun. Sini korang boleh pilih kepada Seller Spotlight, RM5 off kepada handphone seperti Oppo, Vivo. Semuanya dalam harga yang sangat rendah dan korang ada option untuk buat installment sekali. And korang boleh tengok dalam link yang telah saya sediakan di sini. Pergi kepada Realme pula, korang ada RM30 off voucher dan juga diskaun untuk Android TV dan juga produk-produk official mereka yang baru keluar saja seperti Realme Watch, Realme Buds A. And kepada kamera pula guys, sini korang ada diskaun yang memang menarik, termasuklah DJI Mavic Mini dengan harga RM1,500 saja, dan korang boleh dapatkan DJI Osmo Pocket 2 dalam harga RM1,500, DJI Mini 2 RM1,800, dan korang ada Insta Fujifilm punya official genuine product. And korang ada pilihan untuk pergi directly daripada Shopee sendiri iaitu Electric Smart by Shopee. And di sini korang ada option untuk membeli pelbagai barang, termasuk barang-barang kitchen, barang-barang ruang tamu. So jangan lepaskan peluang ini untuk mendapatkan harga diskaun yang menarik, serta korang boleh pilih sekiranya korang tidak tahu mau shopping apa, mau beli di mana. Korang just klik link di bawah ini dan korang akan dapat trusted seller. Dan korang juga ada pilihan untuk membeli gamepad, controller Apex 2 yang bernilai RM200 hingga RM300. 4-in-1 termasuk semua sekali boleh kontrol, termasuk mouse sekali. Dan korang ada TiVo 4K stream untuk streaming HD segala app official by Google.